close till I get up. Time is barely on our side. I don't. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Dah sampai parit 1 dekat sekolah Seri Makmur. Jadi saya tengah tunggu sahabat saya Ahad. Jadi ni kita akan ride kawasan sawah padi, ya, yeah, sawah padi. Jadi sekejap lagi mungkin Ahad akan sampai. So kita tunggu je lah. Nampak tu. My new friend. Hey. Hey. Track daripada rumah. Ha? Track daripada rumah. Ha, ada rumah. Ha, ni sahabat saya ni. Orang baru. PV sahabat tapi dia orang lama jugalah. Belum buat Ultron lah. Biasa je. Ha? Biasa tak biasa jugalah. Sekai je. Ha, jom. Kita pusing-pusing sawah dia orang. Sekarang ni Ahad nak try saya punya Zep Cool. Eh, tapi sedap dia punya ni. Jom. Santai-santai ya. Tak laju. Tu dia. Ahad. Hello. Nampak dia menarik. Ini bukan. Eh, ya. Bang. Hey. Kau makan atau topping jadi kena. Ha, kena. Ada kambing ke? Kena kambing. Seorang. Ha? Kawan tu kawannya apa? Sikat. Tak ada. Siapa tu kawan orang? Orang saya berjaya. Saja bawa jalan-jalan tu. Ni kambing eh. Masuk YouTube aku tau. Pantai tak jangan aku. Ha, aku tau. Oh, salah je. Aku tak kenal tu. Eh. Saya naik kambing. Boleh rumah ni.
Banyak orang. Banyak orang ni. Oh. Semua pandang kita pelik. Macam kita datang dari planet lain. Pernah mengajar dia lah. Macam naik kambing ni. Oh sedap ni. Ada bawang lagi. Oh mak, macam mana dia bagi saya besar kecil ke? Tak apa. Bekas dia tu. Bekas dia. Okay. Kita test dulu. Macam mana rasa dia. Test eh. Kambing lah. Bismillah. Okay. Oh, yeah. Dah sedap lah. Sebab tu tak. Kita ambil bawang kan? Cili-cili sikit tu. Cili tuang. Right. Baik ya. Ni kambing. Pari kambing ni padu ni. Padu ni 45. Oh, dah kan dulu. Wei. Hai. Hey, di saya Pak Farida. Pak apa? Ini sepupu saya. Cara sini. Salah. Sini, sini dalam. Masuk TV, masuk TV. Masuk TV. Masuk TV. Duit raya. Masuk TV. Eh, sini salam lah cik. Salam lah cik. Abang mana abang? Abang mana? Abang mana? Ya. Yeah. Okay. Right di sawah padi. Nampak cantik pemandangan. Nampak? Cool. Pencet dia steady eh. Keras. Egunya lembut lagi. Layan juga ni. Wah, kita layan off-road sikit-sikit. Nampak? Oh. Wow. Kena beli ni eh. Ha? Nak kena. Oh, duduk. Nice. Pemandangan sawah padi yang menarik. Okay. Follow belakang. Ahad. Oh, lajunya dia. Tunggu, tunggu. Dan tertinggal. Hey, tapi tak tahulah. Memang tak nyesal lah beli. Bukan. Ride kita kat sini je lah. Kan? Nanti kita jumpa bila-bila masa lagi kan, Had? Boleh. Kita jumpa dekat mana? SIC. SIC. 3 Disember. 3 hari bulan ni. Alright. Light ride malam ni. Alright. Apa tu? Botol air. Ketum ke boleh? See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by thunder. See the horizon, turn us to thousands. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Inilah pemandangan sawah padi yang begitu cantik sekali. Ya. Yeah. Sekarang ni tempat tu. Wow. Laju. Hey.